Ikea. Hello everyone. Hello. Yay, nak mana sayang? Makan. Mushroom soup sedap gila. Roti, meatball, fries. Abang. Chicken. Hi. Bye-bye. Bye-bye. This is my outfit for today. Makan-makan lagi. No makeup for today, okay? Sekarang ada dekat the chicken rice shop. Dan sekarang nasi ayam. Anak dua. Ayam sampai. No. Minum ayam masuk. Ayam masuk. Ayam ni tak boleh. Abang, hai. Duduk dulu, makan dulu. Hang kena jump budannya hang. So sedap. Anjang. Apa undangan ni? Biar Anjang rasa ayak dulu. Tak ada straw. Tak boleh. Tak boleh. Not bad. Hi guys, hello. So hari ni berapa hari bulan 1 Ogos. National Girlfriend Day. So aku nak keluar sekarang. Bukan nak keluar dengan Hemi tau. Sebab Hemi dia rejak aku nak keluar dengan my cousin. But before that aku dah baru siap makeup. And aku sekarang nak pakai lipstick je. Wait a minute. Pick lipstick. Sorry guys, gelap. Sebab cuaca mendung hujan. This is the best part. Let me show you guys how pretty it is. Okay. Ni lip balm tau. Lip balm from aku tak tahu sebut dia macam mana. Lip Bliss Okay, kalau hampa nak pun boleh cari dekat Guardian or Watson. I love the pink one. Tapi the pink one I tak jumpa kat mana. Dia punya lip ni memang dia lip balm. Tapi bila hampa pakai dia akan merah gila. Even hampa ambil kain lap dia akan still merah. Dia akan hilang dia punya gloss je. I love. Okay. And then aku akan pakai this one, Maybelline. This is also my favorite. Aku suka pakai lipstick merah. I don't know why. Nampak? Mulut nampak super natural disebabkan lip gloss tu. I love. Okay. Aku tak nak buat bag apa. Actually aku tak siap lagi tudung juga. Tak nak buat tudung macam mana. Aku tak tahu lah vlog ni macam mana. Sebab masa aku pergi Ikea tu, aku just vlog sikit-sikit. Sebab very sibuk dengan anak-anak, you know. And then pergi QSB Mall. Rancangnya memang nak vlog. Nak vlog panjang. Tapi dia bawa anak-anak kan. Anak-anak menangis lah. Nak buat perangai lah. Kalau dengan anak-anak lah. Nak pegang anak lah. So tak sempat nak vlogging. Dekat kedai makan tu pun kan. Just macam random gila. Itu yang ada situ je. So hari ni aku akan completekan this vlog. Dengan keluar dengan my cousin. Hari ni nak pergi cafe je kot. Okay, aku nak siap dulu pakai tudung and stuff. Nanti kita akan borak lagi. Okay. Hai. Oh, wait a minute. Weh, macam nak tutup radio weh. So sekarang dah nak on the way Penang. Actually kan tak nak pergi mana. Tapi aku dah search tadi dekat Instagram. Aku nak pergi cafe dekat Penang. So aku dengan Ruby. Ruby, hi. Hi, happy National Girlfriend Day. Mungkin Ruby akan belikan aku bunga. Why not? So itu je lah perancangannya hari ni. Aku harap aku boleh vlogging the whole day. Sebab selalunya vlogging aku serat Aiden dah lupa yang aku vlogging. Matching outfit.
I love Ruby sebab Ruby just like me, you know, suka dress up, suka cantik. By the way, kalau hampa tak ingat Ruby ada kat dalam vlog Penang. So kalau hampa tengok vlog Penang, mungkinlah hampa kenal Ruby. Saya aku share cafe aku nak pergi tu sebab very cantik, you know. And sekarang aku tengok setting. Sekarang pun dah lewat actually pukul 5. Aku tengah setting untuk post video hari ni dengan Joey Mattress. Bertemu kamu sepertimu yang ku cari. Tengok. Tengok lah. Kira kita asal dan garam. Aku suka. Aku tak nak kena copyright ke tak, tapi aku tak kena copyright. Ya, aku buat tripod hari ni. Aku masih tak percaya aku buat tripod. Ku kira kita akan bersama, banyak yang sama, latarmu dan latarku. Asko, tolong dengar kalau aku tak dengar ni. Ku kira kita akan bersama, begitu banyak yang sama, latarmu dan latarku. Kita dah sampai kat destination. So I'm gonna Tapi kena jalan sikit sebab parking tak nak Penang kan. kelas tau. This is my outfit. Nanti aku akan tunjuk my outfit dekat you guys. Aku tak tahu aku boleh ke nak jalan with heels. Tinggi gila heels ni. But I hope I'm okay. I don't know. So let's go. I'm so hungry right now. I bring this. Let's try. Biasa sebelum kita turun, kita kena spray lawan ni. Supaya tudung kita tak lari, so kita pakai spek Oh, kepala. dah lah. Pakai sate. That's so cute. I love matching outfit. So cute. Besar lah. Ni kasut saiz Ruby. Kaki kecil, gagah kaki besar-besar. Lepas tu detail. Kata dia punya. Aku tak tahu lah. Mata aku suka berayak. So kat tepi ni akan always jadi buruk. You know. Let's go. Open the door. Let's go guys. Bismillah. Allah. Tingginya kasut aku Ruby. I don't know. So cute. My top. My top is from Lovito. My pink is from Sansia. My shoes is from Shami Life. Super tinggi guys. Oh my god. Let's go. Wih, tinggi gila kasut ni. Sat. Change my shoe sebab terlalu tinggi dan dia macam tak selesa tau. Dia bukan tinggi yang macam boleh jalan, tapi tinggi yang tak boleh nak berjalan. Dah kasut Najwa ni, dia kalau main Penang kan. Because of terlalu tinggi. Kaki tak pakai kasut. Tak tahu aku jalan macam ni. Dia suka macam tu. Dah berapa kali main Penang, dia suka tak pakai kasut. Dah potong. Aku mesti tak pakai kasut kalau nak tahu. Cik baik dah Ruby bawa kasut lebih. Kalau dia tak bawa kasut lebih, I'm crying guys. Right now. Ya apa je sini. I'm okay guys. I changed my shoe. Cafe dekat depan sana. Bising. Kotak. Hampa jalan nak tumit dia geledor sikit. Ya, aku faham sebab Aita pernah bagi tahu aku dah. Dah nak sampai guys. Tu kat depan tu je. Oh my god. Aku jadi buruk apa ni? Aku tak tahu. Oh. Cafe tu tutup. So sekarang kita nak pergi cafe link. Tapi but before that. Kita nak buat ush. Alone. Kalau ada yang meminatkan Ruby boleh diam. Sekarang dah sampai dah cafe. Hujan actually. Oh,
Sorry for the backlighting. Aku hodoh gila sebab aku rasa rabut. Kita dah sampai ke kafe seterusnya. Anon. Itu kafenya. Allah tak nampak. Apa sepor itu hang? Ya. Saya kereta kena isteri anak. Kafenya. Dah sampai. Akhirnya kafe kedua kita. Malam baru sampai nak. Siang tak sampai, malam. It's so pretty. Aku kat dalam kafe sekarang. Gelap ke? So I ordered this one. I don't know the name because I lupa. And then this water. This is mine. This is Ruby. So cute. This one Ruby also. Pasta olio. No pedas plus. So cute this cafe. Sedap. Sedap. I already makan satu. Sedap. Cahaya lah weh, sorry. Sedap. Dua bateri. So sekarang aku dah sampai rumah. Tadi lepas makan dekat kafe tu, bateri aku tak ada. And then aku menikmati the makanan. So the makanan is very sedap, you know. Lepas tu kami just tengok-tengok gambar, buat cantik kat situ sebab kafe dia very cantik. And then tu straight balik rumah. Dalam kereta aku tak vlog juga sebab aku deep talk dengan Ruby. I mean cakap-cakap pasal kehidupan lah sebab dah lama tak jumpa. Walaupun kami cousin and rumah pun dekat, tapi susah jumpa sebab Ruby kerja. Aku tak apalah, kerja suka hati aku. Esok aku nak pergi tukar braces. Okay, aku tak sure esok aku akan vlog ke tak, tapi insyaAllah kalau aku rajin aku vlog lah sebab aku dah lama tak tukar braces. Lagipun besi dekat belakang braces aku ni sakit. Gigi aku kan dah sama, so besi jadi panjang. Dia cucuk aku punya pipi sampai bengkak. So nak kena pakai wax 24 jam kat mulut. So jumpa esok lah bila aku tukar kata braces. And esok juga aku akan cabut 2 batang gigi. Aku tak pasti lagi, tapi insyaAllah kena cabut 2 batang gigi. Aku tak tahu lah macam mana aku nak hidup, tapi itulah. So kita jumpa esok. Okay, bye. Hi guys, dah dekat klinik. This pink colour. Oh my god, it's so cute. Guys, aku dah siap cabut gigi. Oh so cute, warna pink. Oh, so sakit. Jadi hi guys. Oh, makeup pun hilang. Mulut aku kebas dah semua sini. Sebelah sini je function. I don't know. So doktor dah cabut 2 gigi aku. Satu atas satu bawah. And tambah Hurtin atas saja 2 belah. Oh my god. Itu je. Aku tengok warna pink. Oh, so cute. Kebas. Nantilah update. Habis. Tak rasa. Tak ada bagi luka, nanti asa. Yeay. Ayam awak sing. Cek dulu okey semua orang. Okey. Cek dulu okey semua. Nanti kita jual tang.
Sekarang we tengah set up. Aku nak cakap sangat ada kapal. Dia dah penuh dah. Ha, dah ada kapal. Abi tengah set up phone dia. Congrats Abi. Yeah, thank you. You did eh. Abi tak percaya dia beli phone baru. Sebab memang susah nak beli lagi. Ya aduh. Sebab nak kahwin kan, you know, nak kahwin thing. Hi guys, hello. So hari ni hari kedua atau ketiga after aku tukar getah braces. So far keadaan aku sangat okey. Sangat sakit ya. Sebab this is my first time aku cabut gigi, tukar getah braces dan juga pakai power chain. Can you guys see that? Tu. So aku ada 3 sakit yang serentak. Memang sangat-sangat mencabar. Aku tak boleh nak kunyah anything. Aku just boleh makan bubuk yang lembut, betul-betul lembut and soup. Tambah boleh makan ayam. Apa-apa je lah. Kalau nak makan roti pun kena cicah layak bagi lembut. So memang struggle, you know. Beauty is pain. It's okay. I think I will end this vlog here. Thank you so much for watching my weekly vlog. Or random vlog, I don't know. So, see you guys in my next video. Bye. That's all. Love.